Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, ketika Valve announce Steam Deck ni, saya tak excited sangat disebabkan kegagalan demi kegagalan produk-produk dari Valve, even mereka punya VR. But then, kawan saya beli, saya minta pinjam, guna dalam seminggu lebih and saya teracun. Saya decide untuk beli dia. Harga yang saya dapat ialah RM1,650 Malaysia untuk 64GB storage. Saya beli SSD dekat Shopee 512GB dengan harga RM250 Malaysia and shipping dari Amerika ke Malaysia dalam RM250 Malaysia. Total dalam RM2,150 Malaysia. Untuk video kali ni kan, saya tak nak cerita sangat dari sudut technical sebab ini adalah handheld console ataupun PC. So, saya nak tekankan dari segi user experience and sebab kenapa saya teracun untuk beli Steam Deck dari Valve ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, first kali anda kena tahu yang Steam Deck ni ialah handheld gaming device. Lebih kurang sama dengan Nintendo Switch ataupun kalau dulu kita ada PSP dari Sony. Yang specialnya Steam Deck ni ialah dia ada touchpad dekat kiri kanan. Kita boleh guna dia macam touchpad PC. Kita boleh gerakkan cursor dengan benda alah ni. Steam Deck ni kecil, portable, senang untuk kita bawa mana-mana dan yang penting dia easy to play. Tekan je power button terus boleh main. But actually, Steam Deck ni tak adalah kecil sangat kalau nak compare dengan Nintendo Switch. Agak bulky, dia besar dan juga berat. Saya main dalam 2-3 jam gitu, saya start rasa cramp dekat bahagian bawah ibu jari saya ni. To be honest dengan anda, sepanjang saya guna Steam Deck ni, saya tak fokus sangat game-game yang Steam keluarkan. Saya banyak main game emulator. Saya khayal dengan game yang saya suka masa student dulu, iaitu Patapong. And dekat sinilah sebenarnya satu faktor besar kenapa saya beli Steam Deck. Dia punya versatility. Kita bukan sahaja boleh guna Steam OS, tapi kita boleh install Windows and kita boleh guna banyak emulator termasuk dengan PSP, Nintendo Switch, even PS4 punya. Macam saya main Patapon dekat PSP punya emulator, nak dapatkan emulator tu tak susah sangat. Kita just pergi dekat Steam OS punya store, cari PPSSPP, satu emulator yang memang famous untuk PSP. Lepas tu untuk game, kita pergi dekat website yang memang boleh download game, download and kita boleh main tanpa lagging. Cuma kita kena remap sikit button-button Steam Deck ni supaya kena dengan button-button PSP. Untuk game Steam, ada yang dah Steam Deck ready, ada yang tak, tapi still kita boleh main yang tak tu. Kebanyakannya lah, ada yang memang tak boleh main langsung, tapi kebanyakannya kita boleh main. Yang tu sama juga dengan PSP tadi, kita kena remap balik controller dia. Yang best kan, dia punya community, Steam Deck punya community ni sangat-sangat aktif. Banyak dah layout controller yang dikongsikan dekat dia punya community tu. Kita just download and setting balik ataupun install dia punya layout tadi. Salah satu benda yang menarik tapi challenging dekat Steam Deck ni, disebabkan dia ada touchpad kiri dan kanan, kita boleh main Dota 2 dekat dia. Tapi seminggu saya try main Dota 2 dekat Steam Deck ni, to be honest dengan anda, saya tak dapat nak adapt lagi. Ada orang yang memang boleh main benda tu. Even kan, salah satu game yang Steam Deck ready ialah Age of Empires. Maksudnya, kita boleh main strategi game dekat Steam Deck ni. Tapi perlukan masa lah untuk adapt dengan dia punya cara control tu. Dari segi performance, well, kita tak boleh nak expect tinggi sebab hardware untuk Steam Deck ni tak adalah power sangat. Cuma disebabkan skrin dia kecil, saiz 7 inci macam tu, kita main game dengan resolution yang rendah pun tak ada masalah dah. Dah memang cantik. Warna yang kita nampak dekat skrin dia tu tak adalah semeriah Nintendo Switch OLED, but still bagi saya lawa. So, bila kita set grafik setting ke rendah kan, performance yang kita dapat tu memang smooth. And one of the best
feature yang ada dekat Steam Deck ni, kita boleh limitkan FPS dia. Bila kita limitkan FPS satu-satu game, kita akan dapat satu gaming experience yang lebih stable. But untuk game AAA macam contoh Cyberpunk Steam Deck memang struggle. Walaupun kalau kita pergi dekat graphic setting Cyberpunk, ada preset untuk Steam Deck, dia still tak mampu carry game tu dengan smooth. Ada tempat yang memang berjalan dengan lancar, tapi ada ketika dia punya FPS tu drop. And yang saya perasan sepanjang saya guna Steam Deck ni, ada beberapa ketika Steam Deck ni hang. Memang sebiji macam PC. Kita kena tekan reset, kita kena matikan dia dulu. Leceh lah. Dari segi thermal performance, bahagian atas iaitu dia punya exhaust fan memang panas bila kita main game AAA ataupun game yang grafik demanding. Cuma dia tak ganggu gaming experience kita sebab dekat kiri kanan tempat kita pegang tu tak ada rasa apa-apa pun. Lagi-lagi kalau anda pakai casing memang okey sangat. Tentang speaker, saya tengok banyak juga reviewer yang komplain tentang benda ni. Katanya volume perlahan lah. Cuma untuk saya sangat-sangat acceptable. Bagi saya kuat tapi saya tak adalah guna Steam Deck ni dekat open space ataupun public space macam dalam restoran. Saya just guna dalam rumah, dekat ruang tamu rumah saya. Kalau dalam rumah tu audio dia dah okey sangat. Audio dia tak flat, dynamic, sedap untuk kita dengar. Even untuk layan lagu ataupun layan movie. Maybe yang komplain ni kan, standard dia tinggi lah kot. Dan tentang bateri, kalau game tu grafik demanding 2 jam pun tak sampai lah. Seriously, 2 jam pun tak sampai. Tapi kalau anda main game biasa-biasa, anda main game emulator macam saya main Patapon tu, 4-5 jam tak ada masalah langsung. Itu kalau kita set brightness dia ke 50%. Okay, benda bagus tentang Steam Deck ni, sebab kenapa anda kena beli dia, yang pertama ialah dari segi portability, which is ini adalah sebab utama Valve cipta benda alah ni, supaya semua gamer dapat main game dekat semua tempat, mana-mana sahaja. Itu yang pertama. Yang kedua, dari segi versatility. Maksud saya, kita bukan sahaja boleh guna Steam Deck ni dengan Steam OS, tapi kalau kita nak masukkan Windows 11, in case anda nak gunakan dia sebagai portable tempat anda buat kerja, sebagai replacement kepada laptop anda. Bila pergi dekat hotel, anda nak ambil HDMI, cucuk dekat TV, yes, anda boleh buat dengan Steam Deck ni. Lagipun kita boleh install apa-apa emulator masuk ke dalam ni. Bukan sahaja PSP, bukan sahaja Nintendo Switch. Kalau anda jumpa emulator untuk PS4, anda jumpa emulator untuk Nintendo game yang lama-lama dulu kan, yang Nintendo 6 something tu saya pun dah lupa. Even Nintendo Wii pun anda boleh buat dekat Steam Deck ni. Dia betul-betul versatile. Lepas tu dari segi easy to play, yang ni memang saya suka lah. Macam saya tengah syok-syok main Patapon, tiba-tiba wife saya panggil suruh jaga anak ke sebagai contoh, saya just tekan power button, dia akan masuk ke dalam sleep mode, and bila saya nak sambung balik, saya just tekan power button. Tak perlu nak tunggu dia boot dan sebagainya. Ketika dia sleep tu, dia tak drain bateri teruk sangat. Yang ketiga, tentang dia punya hardware. Bagi saya, hardware yang dia offer kepada kita berkualiti tinggi. Button-button dia best, and dekat belakang ni dia jenis analog, bukan jenis digital. Speaker yang dia bagi kepada kita tak flat, and warna ataupun image yang kita nampak dekat screen dia best. So, gaming experience dekat Steam Deck ni saya boleh kata tip-top lah. Dia bagi kepada kita trackpad dekat kiri kanan Dia punya trackpad pun ada haptik ada rasa getar-getar bila kita gerakkan dia. Itu benda bagus tentang Steam Deck. And benda tak bagus pula, yang pertama, walaupun kita kata dia portable, but still dia bulky, dan orang kata dia selesa, ergonomi. Cuma personal experience saya, bila saya guna dia dalam satu jangka masa yang lama, 2-3 jam macam tu, saya start rasa cramp dekat bahagian bawah ibu jari saya. Yang ketiga, tentang keburukan dia walaupun kita kata game-game tu dah pun di-optimize supaya dapat digunakan dekat Steam Deck ni, still untuk sesetengah game akan berlaku lagging. Macam saya main Horizon Zero Dawn, ada sesetengah tempat tu dia punya FPS drop sampai bawah 10 FPS. So bila bawah 10 FPS, kita akan dapat rasa sangkut-sangkut yang melampau. And sebut tentang sangkut-sangkut ni,
Sepanjang saya guna Steam Deck ni, ada beberapa ketika dia hang. Dia bukan lagging tapi hang terus. So kita kena tutup dia, buka balik, dia boot masuk dalam dia punya desktop tu, kita kena buka balik game yang kita nak main. Benda ni sangat-sangat leceh, and of course bateri dia pun jadi isu. Kalau anda main game yang tak demanding macam saya, tak ada masalah, tapi kalau anda main game yang grafik demanding, 2 jam lah. Saya nak selamat, saya kata kepada anda 2 jam. Itu pun maksimum untuk ketahanan bateri dia. Dan last sekali anda kena tahu, Steam Deck ni dibuat oleh Valve untuk anda main game-game Steam. Emulator tu kita tolak tepi lah. Kita tengok pada penciptaan asal dia. So dia dibuat untuk main game-game dekat Steam. So untuk guna Steam Deck ni, anda kena ada internet. Itu isu besar dia. Ya, anda kena ada internet. Katanya Valve tengah do something untuk membenarkan anda main beberapa game secara offline, tapi buat masa ni belum ada. Untuk anda main game secara offline, anda kena buat apa yang saya buat, iaitu anda kena main game-game emulator lah. Bagi saya, Steam Deck ni sangat-sangat berbaloi untuk kita beli. Sangat-sangat berbaloi. Saya 100% recommend kepada anda, walaupun ada part-part ataupun side-side yang buruk tadi kan. But still, sebagai sebuah gaming konsol, saya sangat-sangat recommend anda beli benda alah ni. Cuma dia ada tapi dia. Disebabkan Steam Deck tak officially masuk Malaysia, bila anda nak beli dia, yang pertama anda kena beli dekat US ataupun negara-negara yang jual dia. Yang kedua, tentang warranty. Anda kena fikir betul-betul tentang warranty dia. Kalau anda beli secara direct macam saya, kita kena uruskan sendiri warranty dia kalau benda alah ni rosak. Tapi kalau anda beli dekat mana-mana seller dekat Shopee yang berani bagi warranty kepada anda, itu senang sikit lah. Nanti saya letak link untuk anda beli dalam ruangan description box below. But of course, seller-seller dekat Shopee tu, harga dia jual sedikit mahal. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.